What's up guys? Semalam aku tidur dalam kereta sebab start dari semalam kita ada camping and dipanggil Monsoon Camp 2019 and this is my first vlog untuk 2019. So this is my first experience tidur dalam kereta. So sebenarnya aku dah lama bajet nak tidur dalam kereta and my wish is nak keliling Malaysia lah kononnya, nak tidur dalam kereta. And aku try buat untuk first time ever tidur dalam kereta tepi pantai. Kita tunjuk kalau ada sunrise, saya tunjuk soalnya. Still lagi pukul 6.30 and luar gelap lagi. So aku sekarang guna aku punya LED, so dia tak nampak sangat, dia macam, so dia tak nampak sangat natural light. So gantuk lagi semalam tidur pukul 3 tu. Semalam tidur pukul 3 and aku rasa sangat mengantuk. Mengantuk lagi sebenarnya. Tapi macam rajin sikit lah, so kita nak bangun pagi kononnya. So because dah 2019 kot, so kena morning person lah. Jadi morning person. Sejuk sangat sebab semalam hujan. Itulah nak cerita sikit pengalaman tidur dalam kereta. Okay lah, boleh lah. Tapi taklah seberapa elok sebab mungkin kalau jenis yang macam high class punya orang tak boleh tidur dalam kereta. Tapi macam aku jenis redo, asal aku boleh lap tidur dalam kereta, not bad. And bukan sorang-sorang, orang member. Okay, welcome to the vlog. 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 Oh, welcome to the vlog. So, beautiful morning. And aku tak sure sekali lagi kau dengar tak suara aku sebab angin kuat sangat. So, ini adalah rare sebab aku jarang bangun pagi nak pergi nak pantai. So, sekarang ni tengah monsoon season lagi sampai bulan 3. So, ala-ala kita ada Monsoon Camp 2019. And actually, dia punya event bukan dekat sini. Tapi dekat ada satu tempat venue dia, dipanggil Banglo 606. Aku linkkan dia punya IG dekat description and kau boleh tengok dia punya book event untuk hari ni and ada official photographer dia akan shoot. Okay, so nak ceritanya pasal monsoon season, so now kau boleh tengok ombak dia sangat kaunya sebab sekarang ni so actually pantai timur Malaysia tengah alami satu ribut eh, taufan, dia panggil pabuk kot. Okay, so dia lalu sekitar perairan daripada Laut Cina Selatan sampai ke pantai timur Malaysia and terus pergi ke selatan Thai. And dan benda tu effect dari segi kita orang punya pantai kat sini and a few parts of negeri-negeri yang sememangnya ada monsoon. Okay, so dekat Malaysia, pantai timur Malaysia, okay, which is Kelantan, Terengganu dengan Pahang, mostly yang selalu kena monsoon. Okay, aku terpaksa cakap kuat tau. Okay, yang selalu kena monsoon every year, start from November to March, every single year. Okay, so start daripada 2018 November sampailah 2019 punya March, semua aktiviti perkapalan ke, aktiviti laut ke, especially kalau nak pergi ke pulau, memang tutup, close. And most of them yang buka macam pulau Pentian, pulau Redang, dia akan buka start from March to October. Okay, so member daripada KL baru sampai, ada dua orang. Oi! Sampai kau apa? Ha? Sampai kau apa ni? Pukul 5. Gerak kau? Gerak, pukul 8. Oh, bus. Oh, okay. Last bus. Ni orang cakap jiwa kental. Datang pada KL semata-mata nak join camp. Alam balik. So, another one. Yang buruk pun. Hi, morning. Morning.
So diorang sanggup ambil bas daripada KL pukul 11 malam sampai subuh tadi. Sebab tu nak join Monsoon Camp 2019. Okay guys, kat mana dia punya, kat mana dia punya event. Okay, kita tak nak birol kat pantai sebab macam serabut sangat. So aku pun nak ke kencing, nak pergi mandi pun semua nak siap-siap. And kita tengok birol, kita start birol dekat dia punya venue Banglo 606 lepas ni. So let's birol. Tapi guys, sebelum kita pergi ke Banglo, kita nak set up satu camp dekat pantai ni. So kita nak letakkan footage dalam Banglo punya, Banglo 606 punya event video. So kita akan set up campsite dekat pantai. Okay, jom. Sebelum layan birol dekat Banglo 606, kita layan birol dulu dekat campsite. Saya ni kita dekat Banglo 606. So tadi dah layan B-roll and now kita nak pusing jumpa dia punya organizer sikit. So hashtag Monsoon Camp 2019. So this is my guy. This is my guy's what story, Insta story. Azme. Ya Azme. Adi. Azme, say hi. Soko. Hi. Okay, Mang. And nanti aku share dia punya IG description. Okay, so kita run, kita tengok apa benda yang ada dekat Banglo 606 actually. Okay, alright guys, welcome to Banglo 606 Dungu Terengganu. Oh, sekarang ni kita ada event Monsoon Camp 2.0 lah, yang mana kita collaborate dengan Dungu Surfing Club. So kat sini kita, hari ni kita ada banyak event. Yang pertama sekali kita ada Vintage Fest. So ada banyak jualan-jualan bundle. So juga kita juga hari ni ada vendor untuk food truck. So sekarang ni kalau tengok, sekarang ni kita ada Vespa punya gathering daripada seluruh Malaysia lah. Ada yang datang daripada Parker, datang daripada Kedah pun ada, sampai pukul 1 pagi. So thumbs up untuk diorang yang collaborate dengan kita punya event yang ini. So apa-apa boleh update kat kita orang punya IG Monsoon Camp 2.0. Kalau ada ambil gambar ke video ke, boleh share dalam hashtag Monsoon Camp 2019 lah. So that's all, thank you Jik. Hello sekali. So that's the part of organizer. Kita boleh usaha barang-barang kat sini. So this is the Vespa guys, Vespa kau. It's from seluruh Malaysia dia cakap. Vespa from seluruh Malaysia, okay. Seluruh Malaysia. Tak tahu ada daripada mana. Tapi dia cakap seluruh Malaysia, so kita macam proud lah. So kita macam proud sebab ada event macam ni dekat Terengganu. So benda ni macam something rare. Something rare. So meet my friend Pau. Ya, yeah, saya. Kenapa? Okay, Pau? Okay. Event okay? Event okay. Tadi ada jam sikit, so kita dah clear semua. Ni je lah tu, sakit kaki tu. Sorry. Kau terpijak kaki dia. Belum lagi. So inilah member aku yang crack. Okay, ada yang first time jumpa, ada yang second time jumpa, and ada yang third time jumpa. Yang pentingnya bila first time jumpa dah crack. So ni lah korang, diorang. So diorang ni actually tak ada group. So dia punya hashtag no group, siapa-siapa boleh join. Peace squad. Okay, so malam ni tidur mana? Malam ni kita tidur homestay. Ha? Lupa nama dia. Homestay apa? Lupa nama dia. Good. So semalam dah kena hujan. So malam ni kita stay kat bilik lah senang. Eh, apa kat sini? Eh, tak biasa. Saya nak mencari jodoh. Jodoh? Kalau ada. Ya, saya single. Lawa ke sini kan? 2019 saya single. Sama tak? Semua single. Semua datang kat sini semua single. Tak. Saya dah tunang. Tapi tak tahu tunang saya. Dia lurus gila. Acah, yeah, dia dah tenang. Salah. Okay, topik. Gila tak? No. Ha. Gila. Tepi lah. Rambut. Go.
aku. Aku juga nak lompat kat mana? Tak tahu mampu. Dia baca juga. Hai, buat yang. Put to the wall. Dia dah penakil. Diamond. Eh, stone ke ya? Ada lagi tak? Ada lagi? Ada lagi. Dah mati. Ada lagi tak? Ada lagi tak? Ada lagi tak? Ikut kan, mengambil dia pak. Tidak ada. Tapi dia pelan-pelan. Mak, balik lah. Mak, balik lah. So, Fahmi, salah seorang kita punya organizer. So, cerita sikit ni. Program. Okay, program. So, cerita dia punya objektif. Okay, objektif program ni adalah kita nak buka peluang kepada kata rakan-rakan arts kita daripada kawasan Dungun ataupun Ketih ataupun Kemaman. Daripada sebelum ni kita buat kat Nengganu kan, dekat more dekat Dunyong Art kan. So kita buka base baru dekat Banglo ni. So dia more to vintage ke macam mana? Kita mix arts lah. Apa bertemakan seni lah. So seni, every kind of seni. Even bandar is art, you know. Oh, okay. Dengar tu. Even bandar is art. So, kalau tak, dia tak ada value. Betul. Okay, so kita wish good luck and we hope kita akan ada lagi program macam ni untuk masa akan datang. Lepas ni datang, insyaAllah tahun depan sekali lagi. Okay, bye. Thank you. Okay guys, I'm gonna end this video. So, aku punya kamera dah habis bateri. So kita jumpa the next vlog. If you like it, hit the like button and don't forget to subscribe. And I see you next vlog. See ya.